L'emploi n'est plus une façade de discussion. La foi n'est plus pour pas. Pour pas, maman, que tu souviens. Il y a des bons mecs de l'emploi. C'est un guinée qui va être fille, ils sont sept un peu de qui. Guinée qui change, guinée qui te prend. On peut jouer un MP l'action de la compagnie. Il y a une belle. Il y a une belle. On peut jouer un ski, on peut jouer. On peut jouer un ski. Il y a un tir à son propre islam. On peut y comprendre. Ça donne que l'été que dans ma yam. Dans le luxe, il y a un chèque mat. Il y a un tir à son propre islam. Mais qui peut être non rembré à la Sincha Kada. Il y a un temps, il y a un tir à son propre islam. Il y a un tir à son propre islam. Il y a un tir à son propre islam. Il y a un tir à son propre islam. Mengkat mengira ikhti, anda kerja musyawir. Mereka mengkat dat baga kahkan baik terik. Mina mik kumkin cipai. Persia ikan musyawir juga jengkel. Persia ikan musyawir juga bangsa. Persia ikan musyawir juga jengkel dembor. Persia ikan musyawir jom kita kembali pendor kembali dembor. Jika pada dua persenan jami, hantai kita hand kita beruk jami. Mina perpaca mungkin kepor, jadi syab jengkel. Dan ini nak dan arti tema dan kita mentaiki om itu pak tetap mereka sudah di marway kemal, mal. Ada dan nusha ubat terhadap juti juti kamu tahu ubat ubat dan nusha ubat soto kamu nak nol kapan? Eko kita pak ekam mengihi kita mungkin try mula try jahat ubat soto. Ye mi kemal jahat kemal pun deh, nak dan pelu dia deh, tapi sang set pun pe. Ye mi pun leh ye. Ia kesan saya pihak pak. Ia rembang apa kongres? Ia naik kereta itu ni. Ada kongres, ada kencing dua, kencing tiga juga kongres. Tapi BJP kena melak dan dendam kat dekat ni. Oh, tak bak tip itu ni. Ia kena jumpat kongres. Bagi makan mentah. Ia dah ada cima. Ada ada sokar BJP mentah. Ada wan mentah. Ada jelah kencing, ada tur juga MPP. Tak ni, mana ni pihak dendam kencing mah. Ada nim jen teli pembaca tuli. Tapi pipi kat pelak dan nombor itu cing teli. No, kenal mupna rupai waru mana bulanam. Nian nang kau itu kita tak. Kata wei kesur. Hal pelak nian te yang kencing eh kencing mana. Nian bak skem. Nampak nian nang sih siempat. Kata jenlah, kata cek tuli. Kata pelak kenyapat, kata pelak penem, penpa, penkelator. Tapi kita nang nombor itu bak sisa. Nian pertajam sih siem. Kebersihan, kebersihan darimu, kemal kencing boy, dan yang sah, nak dapat jami, kau mungkin yang sah, nak dapat jompi.